ni aku pagi-pagi makik buat sup ketam. Anak pula demam, Ali pula demam semalam. Ni hari ni dia patutnya puasa, lepas tu dia kata tak larat dah baba. Saya lapar, saya nak sup ketam. Makik dah mak ni buat sup ketam. Haa, baik dah. Buat panjang. Meh, bapak-bapak, nak makan nasi ke jeruk saja? Alright. Aku sekali join the mama. Macam sedap tu semua. بسم الله الرحمن الرحيم.